Jom. Jom ikut papa jom. Cari excavator nak? Nak? Naik motor Kita tinggal. Ha? Kita naik. Kita tinggal. Hai, assalamualaikum guys. Guys. Hai, assalamualaikum guys. Hey, school guys. Jom nak cari excavator dengan papa. Jom, let's go. Ya. Let's go. Nak naik apa? Panggil excavator. Panggil. Excavator nak naik cakap. Bunyi suara kuat. Kapan? Buat aksi dengan ni. Makin nak makan abang lebih kuat suara. Pernah naik. Ha? Pernah naik. Naik apa? Naik boat. Naik apa? Naik. Naik apa tu namanya? Naik tu. Backhoe. Big boat. Backhoe nak naik cakap. Nak naik. Sini. Hai guys, jom tengah tengok traktor. Backhoe. Best cakap. Saya baru lepas bawa CEMBOY ni tengok backhoe tengah buat kerja dekat kawasan kampung Sungai Buaya. Dia tengah buat kerja sikit. Saya dengan CEMBOY bawa lah sebab dia minyak sangat backhoe dengan excavator.
excavator ni. Jadi abang mengharap sangat korang support channel CEMBOY ni. Tengok aktiviti-aktiviti dia yang sangat menggilakan jentera berat seperti excavator, backhoe dan lain-lain. Tengok dia nak naik. Orang tengah buat kerja dia nak naik, mana boleh kan. Okay, terima kasih kepada yang dah subscribe. Yang belum subscribe, abang mengharap sangat korang support channel CEMBOY ni, supaya dia menjadi YouTuber kanak-kanak yang berjaya, dapat satu income yang besar untuk dia beli excavator dia sendiri akan datang, insyaAllah. Terima kasih semua viewers dan subscriber. Assalamualaikum dan jumpa di next video. Bye bye.